Okay. Macam mana? Kalau beli macam mana? Dia lain sikit tau. I E K A N. Tadi Shafy boleh buat tadi? I-E-K-A-N? Fish. Ha? I-E-K-A-N fish. I-E-K-A-N fish. I fish. I fish. Oh my god. I-E mama. Ni apa? I-E B-U-B-U. Apa? Ibu. Alah pandai ibu. Ni? Ibu pandai ke ayam. Shafy. Ke apa Shafy? Ni apa? A. Ayam. Ayam ni? Api. Alah api. Okey Shafy, macam ini. U. Yang ni yang tak tahu. Ah, yang dia tengok gambar pun tahu. U. U. Snake. Snake. You English lah kan? You English lah. Shafy, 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 it's like this. Why?